Selalunya Ugreen ni dia bawa keluar macam kabel, macam adapter, tapi kali ni lain sikit. Assalamualaikum dan hai. Untuk video kali ni kita ada produk pada Ugreen, iaitu Ugreen Hi-Tune. Sebuah TWS ataupun wireless earphone daripada Ugreen. Jadi berbaloi ke nak beli satu? Yalah, sebab sebelum ni kita tak pernah dengar apa Ugreen ni bawa keluar sebuah earphone kan? Tiba-tiba je ni. Jadi kalau nak tahu macam mana punya kualiti ni, anda kena tonton video ni sampai habis. Jadi kita unbox dulu dan jom kita mula. Jadi sebelum kita buat review tentang Ugreen Hi-Tune ni, ha, ini ialah kotak dia. Saya sebenarnya first time nak cuba Ugreen ni. Selalu Ugreen dia ada adapter, dia ada kabel. Kali ni pula Ugreen hadir dengan TWS mereka yang terbaru. Okey, kita tengoklah. Kotak dia simple je. Dekat bahagian kanan ni kita ada lah. Ciri-ciri yang menarik kat sini ialah Bluetooth 5.0, kita ada 9 hour non-stop play time, kita ada smart touch control, kita ada mono and stereo modes dan juga Qualcomm chipset yang digunakan oleh Ugreen Hi-Tune. So kalau tengok kotak dia simple sangat, kat bahagian belakang ni adalah dia punya ringkasan untuk cara penggunaan. So kita buka dia punya plastik ni sama-sama. Tengok, saya tak buka lagi plastik. So kat sini saya dah buka dia punya plastik. Anda tengok dia punya kotak simple dan agak menarik jugalah, boleh kata saya katakan. Sebelum ni ialah Ugreen ni terkenal dengan adapter kan. Bila dia masuk macam earphone ni nampak satu benda yang pelik sedikit. Tapi tak apalah, mungkin dia nak cuba. So kita buka dulu. Okay, first kali dalam kotak ni anda tengok ada satu sampul macam buka phone pula. So kat sampul ni dia tulis more than music. Budai tengok dalam sampul ni ada apa. Benda tebal ni ialah manual. Wih, tebal. Dia punya manual kat sini berwarna, tapi tak tahulah anda nak baca silakan. Memang dia buat tebal-tebal dia baca lah kan. So tak apa, kita letak tepi dulu. Okay, ini ialah dia punya TWS. Ini ialah casing yang nampak sangat simple. Okay, kita buka plastik dia, tengok. So ini plastik dia, kita letak tepi. Dia tulis Ugreen kat sini. Kita pusing dulu. So kat sini kita ada LED indicator. Kita ada 3. Okay, dekat bahagian bawah kita tak ada apa. Dekat bahagian sini kita ada USB Type-C. So penyiasan jenis USB Type-C. So kita buka sama-sama. 1, 2, 3. Haa, inilah dia TWS daripada Ugreen. Boleh nampak dia agak wow, macam premium sikit lah. So dia punya TWS ni bentuk dia macam biasa lah. Saya pernah nampak je bentuk macam ni. Okay, bukannya sesuatu yang pelik. So kita cuba bawa keluar. Okay, dia punya bekas ni nampak simple, petak sahaja. So kalau nampak saya pegang sekarang, okay, dia punya rekaan tu agak kemas kat sini. Apa-apa pun nanti kalau video review saya sekejap je lagi. So dia tulis juga kat sini, iaitu please find the enclosed accessory underneath. So kita buka tengok kat bahagian bawah ni. So kat bahagian bawah ni, ha, kita mana dia aksesori? Tak ada pun. Oh, dalam ni kot. So dalam kotak ni diberikan apa eh? Oh, kita ada plastik. Okey, kita bawa keluar dulu apa yang ada. Kita ada satu lagi plastik yang tersorok kat bahagian tepi ni. Kenapa main sorok-sorok Ugreen? Dah pula nak capai. So ini dah dia. Apa yang susah sangat ni nak bawa keluar? Okey, first kali plastik ni kita ada apa ni? So dalam ni kita diberikan ear tips. Okey, dia punya ear tips ni nampak design dia. Okay, biasalah ear tips biasa je dia bagi. Okay, macam anda boleh nampak dia punya ear tips. Okay, dia bagi dua jenis ataupun dua saiz lah kat sini. Jadi selain pada ear tips, diberikan juga macam biasalah, dibagilah kabel USB Type-C. Jadi inilah dia kabel USB Type-C, anda boleh tengok. Okay, Type-C, jangan risau, dia bukan micro USB. So benda yang simple saja oleh Ugreen. So kalau nak tahu padu ataupun tak padu Ugreen punya TWS ni, jom kita review. Jadi Ugreen Hi-Tune ini jual dengan satu badan sahaja, iaitu kita ada warna hitam yang saya tengah pegang ni. Jadi kalau anda berminat nak beli, saya ada sediakan link dekat bahagian bawah. Ha, link dia ke Lazada. Jadi anda belilah kat situ. Jadi first kali kita nak bincang dari segi design. Okey, kalau anda tengok, memang kecil lah. Anda tengok saya punya tangan ni besar, dia punya Hi-Tune ni kecil je dia punya casing, nampak tu. Jadi anda boleh nampak sendirilah casing ni sangat kecil, dan kat depan ni kita ada LED indicator. Kita ada 3 LED dekat bahagian depan ni, dan kat bahagian belakang ni kita ada tempat cas dia. Tempat cas dia ialah USB port Type-C. Jadi okey lah dekat sini. Agak mengagumkan dia pakai teknologi yang latest. Jadi kat bahagian dalam kita ada disajikan dengan sepasang TWS Hi-Tune Ugreen. Jadi kat TWS ni kita ada LED indicator. Macam anda boleh tengok, mungkin tak pun nampak dalam kamera. Jadi bahagian dalam dia, okey, kita buka pun senang, kita nak ambil pun senang. Jadi kalau buka je, ambil je, terus dia connect. Tapi pastikan anda sambung dulu lah dengan anda punya phone. Jadi kita tengok pula dari segi body
body dia untuk TWS ni. Okey, dia punya body agak tebal juga, agak gemuk juga kat sini. Mungkin sebab dia ada bateri kat bahagian dalam, sebab tu macam tu. Dan mungkin driver dia besar kot. Jadi kat sini kita ada dua mic, kita ada tempat charge kat sini, dan kita ada ear tip. Jadi earphone ni ialah jenis ear tips. Dan kat bahagian belakang ni kita ada touch sensor. Dekat bahagian touch sensor ni saya macam pelik sikit lah, sebab bila saya guna dia hanya ada 3 jenis sentuhan sahaja. Kalau satu tap anda boleh play atau pause lagu, kalau dua tap anda boleh skip ataupun previous lagu, kalau tiga tap dia akan aktifkan Google Assistant ataupun Siri. Jadi dekat sini satu benda yang kurang ialah anda tak boleh kawal volume. Satu benda yang bagi saya agak pelik lah. Sepatutnya dekat sini boleh control volume lah, itu yang lebih better lah, tapi Ugreen dia tak letak dekat sini. Sekarang yang terbincang dari segi keselesaan, kalau anda tengok betul-betul punya body ni, dia macam ada lekuk tau. Ugreen kata inilah lekuk yang mana dia memberitahu ini bukan sebuah wireless earphone jenis ergonomik. So bila pakai tu rasa selesa dan rasa orang kata susah nak jatuh lah. Bila saya pakai, saya boleh katakan agak selesa dan waktu yang lama pun tak ada masalah. Sebab ni lah wireless earphone ni agak ringan dan memang boleh katakan grip jugalah. Cumanya kalau awal-awal anda buka kotak tu dan anda pakai, kalau tak selesa pastikan anda adjust dia punya ear tip. Sebab first time saya guna Ugreen HiQ ni memang saya rasa tak selesa sebab ear tips dia memang betul-betul kecil. So saya terpaksa ubah dia punya ear tips, dan bila saya dah ubah baru rasa selesa. Dan satu benda yang best juga bila anda pakai ni ialah anda akan rasa passive noise cancelling. Dia tak ada active noise cancelling. Passive noise cancelling ialah bila anda pakai je anda rasa kedap. Bila rasa kedap, anda tak berapa dengar bunyi sekeliling ni. Itu yang lebih better, itu yang best bagi saya. So dengan bunyi kedap dia tu, memang anda boleh nikmati anda punya muzik tu dengan tanpa gangguan orang luar lah. Tiba-tiba ada orang panggil kan, itu anda tak boleh dengar. Mungkin kalau dia cakap kuat tu mungkin anda boleh dengar. So earphone ni boleh digunakan sambil anda berjalan, berjoging dengan berlari tu okey lagi kot, tapi jangan laju sangat lah. But dia masih lagi ada kemungkinan untuk jatuh disebabkan punya ear tips ni orang kata sangat kecil. So dia punya grip tu tak berapa nak kuat sangat, dan kemungkinan jatuh tu adalah tinggi jugalah kalau anda buat aktiviti yang lasak ataupun time anda makan ni kan, sebab anda gerakkan anda punya gigi ni. So dia belakang ni pun akan gerakkan sekali dan dia akan mudah terjatuh lah. So kalau nak guna ni untuk aktiviti yang tak berapa lasak je. Bagi saya sendirilah, keselesaannya saya boleh bagi dalam 7/10 macam tu lah. Bila kita beli earphone, tak kisah wireless ke wire ke, kita nak dengar dia punya bunyi. Jadi untuk Ugreen HiTune ni, dia punya bunyi tu sangat balance, iaitu saya suka. Tak kisahlah bunyi high ke, bunyi low ke, bunyi treble ke, bagi saya semuanya bukanlah sempurna tapi balance. So bila lagu tu mix, anda boleh dengar bunyi dia, campuran dia tu memang sedap. Dia punya bunyi bass dia not bad, walaupun tak berapa nak pergi tinggi sangat, tapi boleh rasalah dia punya bass tu cuba untuk gegarkan cuping telinga anda. Jadi kalau anda sedang mencari bunyi yang orang kata semuanya balance, high pun okey, dia punya treble okey, dia punya low pun okey, dia punya bunyi bass pun boleh dikatakan okey, so saya memang sarankan anda beli Ugreen HiTune. Dekat sini memang dia dah tune habis dah dia punya bunyi tu, so bolehlah dengar dengan balance. Tak kisahlah anda suka vocal ke, anda suka bunyi pop ke, rock ke, balada ke, ikutlah. Kalau bunyi dia dah cukup balance, macam mana pula dengan dia punya mic? Jom kita test sama-sama. Jadi sekarang saya sedang record menggunakan Ugreen HiTune. Anda boleh dengar macam mana kualiti bunyi dari segi kalau tak ada noise lah. Saya cuba senyap sekejap. So sekarang saya nak cuba pula buka bunyi bising kat bahagian belakang ni. Nak tengok macam mana dia punya noise cancelling untuk mic. Jadi sekarang saya sedang buka bunyi daripada belah sini. Mungkin belah kiri saya. Mungkin anda tengok video ni dalam belah kanan kot. Jadi anda boleh dengar lah bunyi bising kat bahagian belakang. Adakah dia capture bunyi vokal, bunyi suara saya, ataupun dia lebih fokus kat bunyi belakang ni? So apa kata anda tinggalkan komen kat bahagian bawah tentang kualiti mic Ugreen HiTune. Dari segi gaming, untuk Ugreen HiTune ni sebenarnya dia tak boleh bawa ke gaming lah. Ikut kalau anda main Mobile Legends, saya rasa okey lagi. Tapi kalau anda main game macam CODM ke, PUBG Mobile ke, memang tak boleh lah. Dia punya latency walaupun low, tapi dia punya gaming tu tak berapa sedap dekat sini. Sebabnya ialah dia punya delay tu lebih pada 1 second. Jadi kalau nak main tu anda boleh rasa lah, walaupun
delay sikit tapi tak ngam. Jadi kalau anda nak bawa ni pergi gaming, anda kena fikir 2-3 kali dulu. Untuk bateri, sepanjang saya guna, saya boleh katakan bateri dia memang bagus. Satu cycle saya gunalah lebih kurang dalam 6 ke 7 jam juga boleh bertahan punya bateri sampai habis. Ikut volume yang anda buka lah. Saya guna rasanya dah macam lebih pada separuh, dan 7 jam tu bagi saya okey. Kemudian charge pula, dalam charge ni mungkin anda boleh charge sekali atau dua kali, dan anda boleh guna purata dalam masa sehari sekitar, saya dapat dalam 21 jam ke 23 jam macam tu lah. Walaupun Ugreen kata 27 jam, mungkin 27 jam tu di bawah volume 50% kemungkinan. Apapun dia punya bateri ni memang memuaskan bagi saya, tak ada masalah yang besar. Jadi codec yang support kat sini ialah jenis Qualcomm aptX. Memang ini antara codec yang agak bagus juga. Dan kesimpulan saya tentang Ugreen Hi-Tune ni ialah dia memang ditune dengan baik. Bunyi yang anda dengar kat sini memang balance, memang ditune bagus-bagus punya. Tak kisah mungkin anda sukakan rock ke apa ke, memang semuanya boleh layan dekat sini. Walaupun dia macam agak berat kepada bass sikit, tapi saya rasa dia still lagi sedap kat sini lah. Harga yang dijual oleh Ugreen Lazada sekitar RM299. Tapi saya rasa RM299 tu tak dijual pun, sebabnya selalu saya buka dia punya webpage kat Lazada tu dalam RM149. Jadi dengan harga RM149 tu masih lagi deal yang sangat baik lah. Memang berbaloi lah, sebab dia punya bunyi pun memang ngam. Ugreen juga cakap kat saya yang dia ada sale untuk 11-11 dan 12-12. Sebabnya bila saya tengok setiap kali event macam 99 ke 10-10 ke kan, dia ada harga di bawah RM100. So bila di bawah harga RM100 ni, memang satu deal yang sangat-sangat baik lah bagi saya. Sebabnya anda boleh dapat sebuah TWS yang ditune dengan berkualiti. Selalu saya nampak RM99 lah, dan bagi saya RM99 tu memang deal yang sangat bagus. Kalaulah Ugreen dijual dengan harga RM89 ke, iaitu jangan fikir, beli je terus dan cuba dengar bunyi dia. Mana nak dapat sebuah wireless earphone yang ada bunyi yang agak balance dari segala sudut. Jadi apa pula pendapat anda tentang wireless earphone daripada Ugreen ni? Adakah menarik ataupun nampak biasa je? Dan kalau anda pernah guna Ugreen Hi-Tune ni, apa kata anda komen juga dekat bahagian bawah. Dan macam biasa lah, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.